cemburu rupanya. Cemburu dengan adik sendiri? Dengan Haikal? Tapi kalau kau keluar dengan perempuan tu, gedik-gedik tak apa. Nasib kau lah Nurul, dapat lelaki macam ni. Cemburu. So sweet, Mr. F. Aku bukan prima donna, aku bukan juga diva. Aku bukanlah superstar. Siapa nak mengada-ngada? Tunggu, jangan cepat nak label ku. Biarkan mereka berkata-kata apa sahaja. Jangan, jangan kau terburu-buru. Jangan, jangan pandai menghukumku. Kau tak tahu siapa diriku. Hanya Tuhan yang tahu siapa diriku. Zara tak tahu pasal sebab kau kahwin dengan Haris. Jadi jangan nak sibuk-sibuk cerita ya. Ni, yang dalam rumah pakai tudung ni besar. Tadi saya pergi bawah sekejap. Tak sempat nak buka tudung, Puan Sri dah datang. Puan Sri, Zaura tahu tak sebenarnya saya ni pembantu rumah Encik Haris? Tahu. Tak ada siapa yang tahu kau kahwin dengan Haris. Yang tahu keluarga aku dengan Maya aja. Jadi, shut your mouth. Faham? Faham, Puan Sri. Apa Puan Sri ni? Kak Nurul sekarang part of the family. So, kena panggil Mama. Ya, Mama dah cakap dah. Tapi dia nak panggil Puan Sri juga. Sorry, Kak Nurul tak biasa lagi. Dulu dah biasa panggil Puan Sri. Sekarang tak biasa pula nak panggil Mama. Dah terbiasa panggil Puan Sri. By the way, Kak Nurul, Mama cerita dekat Zaura pasal love story along dengan Kak Nurul. Wow. Sweet sangat. No wonder lah Alung boleh find love dengan Kak Nurul. Mm-hmm. You beautiful. Yeah. Yes. Your taste lah. Look, lepas ni kita pergi ikut Mama pergi butik pengantin tu. Kita pergi sekali lah. Kita ada plan kan ini? Eh? Kita ada plan? Okay. Kalau nak sweet-sweet, janganlah depan orang. Tengok Kak Nurul dah blushing. Maya? Ya. Nurul? Ni. Mama beli untuk Nurul. Masa Mama nampak dress ni, Mama terus ingat Kak Nurul. Kita cuba. Ya. Terima kasih, Mama. That's it. Good try. Apa? Dia cantik lah. Tapi dia pemalu kan? Memanglah, baru lagi kan. Dia pun nak sesuaikan diri dengan family kita. Bagilah dia masa. Baiklah, kalau pergi saling jom. Jangan lambat-lambat. Mama! Awak tukar baju dari sini lah, saya tak nak Zora naik. Kali yang nak kenapa awak tak tukar dalam bilik ni. Okey? Saya saling kat sini, boleh ke? Sebab tu saya bawa awak masuk dalam bilik ni, boleh lah. Saling cepat, saya tunggu awak. Okey? Pakai baju ni. Jangan malukan saya dengan baju murah awak tu. Lagi nota. Sama macam anak dia.
Hello, Puan Seri. So, lama tak jumpa Puan Seri. Puan Seri sihat? So, Puan Seri ini ke pengantin perempuannya? Ni anak saya, Haris. Tu menantu, Nurul. Ni anak saya yang kecil. So, boleh awak bangun kita tak? Sihat tengok. Kecil je orang dia ni. Cubalah dulu. Kalau besar, alterlah nanti. Nurul, Haris, boleh cuba. Tak boleh bijak kan? Tak boleh bijak dengan gigi lah. Sama size. My goodness. Tunggu apa lagi, Long? Ya. Pergilah, try baju. Kena ke? Pergilah. Zara dah kahwin. Zara kahwin. Alo. Kenapa tak masuk? Kamu tengah salin, biarlah salin. Lah, rupa je lebih. Masuk, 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 masuk. Go, go, go. Saya nak tukar baju. Dan tukar baju tak apa, saya pusing. Awak tengok saya ke nak salin baju, salin lah. Apa kata awak tutup mata? Okay, cantiknya. Lawalah dress ni. Dress ni memang lawa. Terima kasih awak. Pandai menantu Puan Seri puja kita. Ha, Alam pun handsome. Ha, senyum sini. Tengok mama. Mama, sepadan kan diorang? Still lah. Menantu mama kan. Maya, kita ambil gambar Maya. Nanti nak hantar kat Tan Sri. Okey. Yes. Mana sini? Sini. Okey. Man. Nampak tak muka tak rela. Nampak. Senyum. Senyum. Siapa diriku? Siapa diriku? So, macam mana rancangan kita? Sabarlah, Antin. I'm still thinking of the way to make it happen. Sabar apa lagi, Lisa? The wedding is just round the corner. Are you saying you want them to break up sebelum majlis tu? Yeah, why not? Ish, nanti mana boleh? Kita kena slow-slow. Takkanlah baru sebulan bernikah, tuk-tuk nak bercerai. Nampak sangat nak cover up pasal kes hari tu. You don't worry, okay? Lisa promise, tak lama lagi Lisa akan jadi menantu nanti. Promise. Promise? Juga baju ni kan? Andai Zara pilih. Tapi nak pakai dekat mana? Takkan pakai dekat rumah? Entahlah.
selamanya. Hati ini akan selalu memujamu. Mencintaimu adalah dahagaku. Waktu awak kita nak pergi mana? Ke rumah Papa. Nak buat apa? Saja. Kak Nurul. Nurul. Kenapa datang tak pagi tau? Kan patutnya kita keluar hari ni. Tak tahu. Alung ajak datang sini. Alung ajak? Zahra tahu yang Alung memang nak datang, tapi tak tahu pula nak bawa Kak Nurul sekali. Dia nak bincang pasal hari persandingan ke? Taklah. Kenapa? Betul. Kak Nurul tak tahu? Lah. Kak Nurul tanya dia, tapi biasalah. Perangai dia kan? Mudi, mudi, emo. So, Kak Nurul pun takutlah nak tanya. Ya, Alung ni kan memang suka sangatlah berhasil. Tak apa. Kita masuk dalam, kita cerita kat dia. Okey? Jom. Kena bagi Alung masa sikit lah, Pak. Sampai bila? Look, Pak. Now I'm handling your project, so. Takkan nak bagi orang lain pula? Bagi semua tu kat Elisa. Lagipun syarikat tu kan syarikat ayah dia. Biar dia aja yang handle. Tak boleh, Pak Elisa, tak boleh. Tak harga. Haris, kamu dah janji kan? Bila dah kahwin nanti, kamu akan kerja dengan cakap Bapa. So, apa ni? Abang, tak payahlah paksa. Saya tak pernah ajar anak-anak saya mungkin janji tu. Memanglah kita ajar anak-anak kita pegang pada janji. Tapi perkahwinan ni satu yang kita tak rancang. Okay, macam ni, bang. Just give me a month. I'll get it done and then pass it to Lisa. Okay, satu bulan. Lepas tu tak ada excuse lagi, eh? Just a month. Next month. Okay, bye. Hello, nak mana tu? Cik Nurul. Hai. Korang tu buat apa? Alung ni kalau masuk bilik tak ketuk? Hai, nak masuk bilik adik sendiri pun dah kena ketuk lah sekarang. Dulu okey lah. Tu dulu, sekarang dah lain. Okey. Jom. Kita nak balik ke? Tak, mama dengan papa ajak Tun minum petang kat bawah. Jom. Nak pakai tudung ke? Buat apa Kak Nurul nak pakai tudung? Kat dalam rumah je pun. Kan? Nak nak pakai juga ke? Ya. Alung boleh tak stop sakat-sakat kat tak Nurul? Kesian je. Alung tengok aje. Awak. Nak cuba lempeng lah. Okay, iya, macam jahatnya. Dah, Kak Nurul. Jom. Inon Alung ni. Siapa diriku? Siapa diriku? Nurul? Haris mana? Dia pergi dalam sekejap. Kunci kereta tertinggal kat meja. Ni, Papa nak cakap sikit. Antara kunci kejayaan, perkahwinan, Tuan Ansor dengan Pakcik Ahmad, Nurul tahu kan? Papa tahu. Nurul dengan Haris sedang sesuaikan diri masing-masing. Tak apalah, ambil masa sikit. Pegang Papa cakap. Papa bangga menjadi menantu. Kalau nak dibandingkan dengan
pilihan Mama Elisa, Papa tak kenal. Papa tak nak nanti cucu-cucu Papa berperangai macam tu. Jadi, Papa harap Nurul pertahankanlah perkahwinan Nurul ni, ya. Buatlah yang terbaik. InsyaAllah, Pa. Nurul akan cuba buat yang terbaik. InsyaAllah. Bos yang Nurul cerita masa dekat Golden Palace tu hari selaya. Papa tahu Nurul sebenarnya dah jatuh hati kat Riz, kan? Tak. Mana ada, Pa. Apa salahnya mengaku kalau perkara betul? Ha? Ni ingat ni. Pesan Papa, ya. Kalau ada apa-apa masalah, datang jumpa Papa. Apa-apa yang Papa boleh bantu, Papa akan bantu nanti. Ya? Terima kasih, Pa. Pa? Sebenarnya Nurul happy sangat. Sebab Zaura, Papa, Haikal dapat cuma Nurul. Papa pun happy sangat. Satu perkara lagi. Pasal Mama, Nurul jangan ambil hati sangat, ya. Nanti lama-lama dia okeylah. Hai. Siapa aku? Dating ke? Nak borak kosong saja. Nanti Mama dah nak balik. Sudah senang datang lagi. Ke datang butik Mama ke? InsyaAllah. Kak Nurul, nanti Zara datang ke house. Zara bagitahu Kak Nurul, eh? Okey. Balik dulu. Kita orang ada dinner. Jom. Zara. Ya, Ma. Balik dulu. Hai. Pa. Tak ada. Pergi makan. Yalah, betul lah. Kenapa tak nak? Kenapa tak nak? Kita patah balik. Eh, tak. Saya tak cakap pun. Saya tak nak. Saya tanya je. Saya okey. Okey. Semalam buat apa kat balik ni? Saja. Ambil angin. Tak boleh ke? Eh, boleh. Boleh je. Just saya nak bagi tahu yang kalau awak pergi kat balkoni tu jaga-jagalah sebab jiran sebelah semua boleh nampak kalau awak pergi tu. So kalau awak nak pakaian tu jaga-jagalah sebab orang boleh nampak, kan? Okay. Saya tak tahu pula awak suka pakai dress. Saya tak suka. Tapi Zaura dah belikan. Saya cuba je lah. Okey lah tu. Cantik awak pakai. Sesuai. Apa? Tak ada apa. Tak sempat masak lagi, awak dah balik. Dah. Balik ni dia pergi berbudi. Kan tak makan lagi? Tak lapar ke?
dah ni? Ke aku ada buat salah? Baik aku pergi di atas cakap dengan dia. Manalah tahu boleh kurangkan sikit marah dia. Tapi sebenarnya aku tak tahu pula apa salah aku. Takut. Awak bangunlah, ada pukul 3 petang ni. Awak? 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 Panas ni badan. Kenapa mama nak suruh perempuan gedik si Elisa tu datang sana hantar bubur lah, hantar tu lah? Dah tentu semua tu Kak Nurul boleh buat kan? Mama tak percaya dia. Sorry. Sebab saya dah biasa suruh adik saya makan bila dia demam. Takpelah, tak kisah apa. Selalu kan, Papa Encik Haris itu Tan Sri Hamdan, dia datang sini dia buat apa? Pasal Elisa tu jangan risau lah, Pa. Tak ada apa pun. Kawan kerja, Pak. Okeylah. Kalau Haris tahu batas-batas Haris, bagus.